sejahtera kepada anda semua yang masih menonton kami dalam rancangan WWB, iaitu Warna-Warni Borneo pada setiap hari Rabu jam 4 petang. Dan hari ini pula, saya mau bagi tahu kamu semua, tolong kami share seperti biasa. Kita share dulu kita punya live pada hari ini sebab kita mau banyak orang saksikan live kita pada hari ini, okey? Tapi sebelum tu, saya mau bagi tahu kamu semua bahawa pakaian ataupun busana tradisi kami pada hari ini ditaja oleh LKNS. Jadi pakaian yang saya pakai pada hari ini adalah daripada suku kaum Pegalg dan juga pakaian Tuan Masi pula sebelah ini nanti kita akan tampilkan pula memakai busana tradisi daripada suku kaum Iranun, Kota Belud. Jadi apa kata kita saksikan dan kita tampilkan Encik Masi Maksud. Apa khabar Tuan? Baik, terima kasih. Pertamanya saya mengucapkan terima kasihlah atas jemputan daripada Borneo TV untuk segmen pada petang ini. Jadi hari ini kita akan bercakap tentang kempen bahasa lah. Ya, betul. Nanti saya serahkan kepada pengacara. Okey. Tapi sebelum itu guys, saya mau beritahu kepada anda semua, saya ingin memperkenalkan kepada anda semua, mungkin ada yang sudah tahu dan mungkin ada yang belum tahu dan akan tahu. Okey, bahawa Encik Masi Maksudi merupakan Timbalan Pengurus Besar Sektor Seni, Budaya dan Hal Ehwal Etnik LKNS. Bukan calang-calang lagi kita jemput pergi studio pada hari ini ya. Orang kuat pada hari ini. Okey, Tuan, apa kabar sebenarnya? Maksudnya macam hari ini okey kah, excited kah ataupun macam mana? Busy? Alhamdulillah sebenarnya, tapi sebenarnya ini adalah kali pertama saya untuk cara live begini. Macam mana pun tujuan kita sebenarnya lebih kepada pembangunan seni budaya di Sabah. So kita bercakap lebih ke arah itulah. Sebenarnya saya sedikit nervous jugalah. Tapi tidak apa sebab kita ada pengacara yang sudah biasa dengan situasi ini. Lebih kurang lah juga. Ya, lebih kurang. Alright, okay. So pada hari ini sebelum kita pergi ke soalan-soalan yang lebih topik-topik yang menjurus kepada kita punya motif pada hari ini, kita mau beritahulah, kita mau tanya dengan Encik Masi adalah latar belakang ataupun bangsa dan juga latar belakang lah. Okey, sebenarnya saya memang asal daripada Kota Belud. Saya tinggal di Kampung Tawadakan, Kota Belud. Saya ini sebenarnya suku kaum Iranun. Mix sebenarnya Iranun dengan Bajau. Okey. Sebelah bapa Bajau, Iranun, sebelah ibu adalah Bajau. So kelebihan saya kerana saya boleh berbahasa dalam dua-dua bahasa inilah. Dua-dua bahasa ni. Sebabnya dalam keluarga saya, ibu saya dah lebih dominan. So kami berbahasa dalam bahasa Bajau. Tetapi kami tinggal di perkampungan Iranun. Iranun. So saya bercakap bahasa Iranun dengan penduduk kampung, tapi dalam keluarga itu bercakap Bajau. So kelebihan lebih kepada saya lah. So sebab ibu membawa saya bercakap bahasa Iranun, masyarakat sekeliling membawa saya bercakap Iranun. Yes. Jadi Tuan Masi ni dia menguasai dua bahasa utama bagi suku kaum dia itu sendiri. Jadi bersesuaian dengan tema kita pada hari ini pula, kita disponsor oleh LKNS juga. Jadi kamu boleh lihat di sini kita punya decoration pada hari ini yang sangat cantik. Kita ada ini daripada suku kaum Iranun dan juga ini adalah dari suku kaum Bajau. Kalau tidak salah saya ini adalah tudung doang. Okey. Dan juga kita ada motif daripada suku kaum Iranun juga. Jadi orang di sebelah kita saja. Jadi sangat excited pada hari ini. Okey, baiklah. Jadi bercerita tentang program kempen bahasa sukuan ni. Ini adalah program yang pertama kali ataupun baru kedua kalinya dilakukan? Ini adalah program yang kali keduanya. Tahun lepas adalah kali pertama lah. Pendekatan yang sama, cuma kaedah pelaksanaan itu ada berbeza sedikit lah. Ya. Diperkenalkan awal tahun lepas. Jadi kalau boleh kita bercerita lebih lanjut tentang ni, apakah sebenarnya maksud ataupun tujuan kempen bahasa sukuan ini dijalankan? Tujuan dia itu lebih kepada kita mau memartabatkan bahasa ibunda itulah. Dan sasaran kita untuk sekarang ini adalah kepada generasi muda. Kalau kita compare 20 tahun yang lepas, kita punya ibu apa, orang tua dahulu, diorang memang akan berbahasa dalam bahasa etnik tersebut. Dan jaranglah kita dengar dia akan cakap bahasa Melayu. Tapi sekarang dia lain. Sudah lebih kepada bahasa Melayu. Jadi ini yang kita fokus kepada generasi muda agar mereka ini adalah peneraju untuk memartabatkan bahasa itu. So sebab itu kita punya target ini, tujuan ini adalah untuk memartabatkan bahasa ibunda
dengan menerapkan satu pembudayaan di kalangan generasi muda berbahasa dalam bahasa etnik masing-masing, bahasa ibunda masing-masing. Sebab sekarang generasi muda sekarang ni dia orang lebih bertutur bahasa tuturan seharian mereka menggunakan bahasa Melayu, English. Jadi kita ingin memartabatkan lagi lah bahasa ibunda kita melalui program ini. Sebab cabaran kita sebenarnya adalah satu arus pemodernan yang pesat, dan kita ditawarkan dengan aspek digital yang sekarang ni, semua orang dalam media sosial kan, semua di ujung jari. So kebanyakan bahasa itu sama ada bahasa Inggris atau bahasa Melayu. Faktor lain kawin campur. Contoh saya bertua lah, sebab saya boleh bercakap kedua-dua bahasa. Tetapi generasi sekarang ni lain. Bila dua ibu bapa berlainan bangsa bercakap, dan akhirnya dia akan menggunakan satu bahasa sebagai bahasa komunikasi, itu bahasa Melayu. Ya, bahasa Melayu. So juga berlaku kerana bahasa kita ini, bahasa ibunda kita ini, dia bukan bahasa ekonomi. Maksud bahasa ekonomi itu, contoh bahasa Melayu, dia ada permintaan dalam peluang pekerjaan. Betul. Biasanya kalau kita mencari pekerjaan di luar sana, dia akan syaratkan bahasa Melayu dengan bahasa Inggris kan. Tidak ada bahasa etnik kan. So itu timbul antara sebab-sebab kenapa bahasa ibunda ini dia mengalami sedikit kepupusan dari masa ke semasa. Jadi mungkin ini adalah edisi yang kedua lah kalau kita boleh katakan. Jadi kira-kira siapakah antara NGO ataupun jabatan-jabatan ataupun individu yang turut bekerjasama dalam melaksanakan program ini? Sebenarnya kalau kita bercakap pasal program ini, semua pihak terlibat secara langsung atau tidak langsung, sama ada individu itu sendiri, komuniti, masyarakat etnik itu sendiri, badan bukan kerajaan, pihak kerajaan, swasta, pertubuhan dan sebagainya. Semua pihak memang akan terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam program ini. Tetapi dalam proses pelaksanaan ini adalah badan-badan kerajaan tertentu yang terlibat secara langsung, tapi yang tidak langsung itu adalah masyarakat di luar sana. Sebab tunggak dia itu adalah masyarakat di luar sana yang menggunakan bahasa itu. Betul. Jadi konsep kali ini, konsep bagi program kempen bahasa sukuan ini dijalankan adalah seperti mana konsepnya? Kita konsep ni hampir sama tahun lepas, iaitu khidmat pesanan masyarakat. Tetapi dari segi pelaksanaannya, tahun lepas kita menggunakan rakaman video, tapi kali ini kita menggunakan infografik. Infografik ini sebenarnya adalah gabungan teks dengan visual. So apa yang kita nampak itu adalah visual menggunakan poster tersebut. Dalam poster itu ada dia punya teks, pernyataan-pernyataan dalam bahasa sukuan, dan ada dia punya gambar-gambar ataupun ilustrasi. Lah. Wow. Jadi lepas ini kita akan bertanya lebih banyak lagi soalan sebenarnya. Jadi sebelum tu kita mau tanya dengan Tuan Masih juga tentang mungkin apakah cabaran-cabaran sebelum membuat program ini pada tahun lepas kah ataupun tahun ini juga? Cabaran dia sebenarnya adalah sokongan dari pihak pemunya itu bahasa etnik itu sendirilah, sama ada diorang mau menyertai atau tidak. Sebab di akhirnya nanti itu kami Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah adalah peneraju, membantu etnik itu untuk memartabatkan bahasa ibunda masing-masing. Tapi kalau etnik itu sendiri tidak mau sokong ataupun menyertai, tidak mau involve dan sebagainya, kita pun tidak boleh buat apa-apa. Sebab situasinya kita di Sabah ini terlalu banyak itu etnik. Etnik utama saja kita ada 35. Sub etnik 217. So ada 225 total kan. So bayangkan kalau setiap itu ada bahasa etnik masing-masing. So siapa pengikut dia masing-masing, siapa mau mengangkat masing-masing, mananya itu adalah etnik. Kita membantu kerana itu ada tanggungjawab kita sebagai agensi kerajaan lah. So akhirnya nanti etnik itu sendiri yang akan mengangkat dia punya, memartabatkan bahasa budaya mereka sendiri. Jadi ini sebenarnya adalah satu tanggungjawab bersama, kalau kita boleh katakan. Sebab identiti kita, itulah asal-usul kita. Jadi kita, siapa lagi yang buat kalau bukan kita lah. Itu klise sedikit lah. Tapi kepada anak-anak muda di luar sana,
ini adalah satu inisiatif yang telah dilaksanakan oleh Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah untuk kita semua melestarikan dan juga mempertabatkan budaya, terutama sekali dalam bahasa ibunda kita lah. Sebab ya, seperti saya sendiri pun, saya mulai menyadari bahawa bahasa ibunda ini sangat-sangat penting pada peringkat umur yang mungkin dalam belas tahun lah, kalau boleh saya katakan. Sebab sebelum ini membesar pun dari keluarga yang campur juga. Jadi dia punya cabaran tu seperti yang Tuan katakan tadi itu adalah Tuan beruntung sebab kedua-duanya sekali boleh menguasai bahasa tersebut. Tapi kalau saya sendiri hanya satu, tertumbuh kepada satu ni. Jadi untuk bahasa yang bangsa yang satu ni lagi saya masih belajar. Jadi kepada anak-anak muda, terutamanya remaja luar sana tu, jadi sertailah kempen bahasa sukuan yang akan dijalankan untuk edisi kedua ini. Jadi Tuan, bagaimana pula dengan sambutan pada tahun lalu? Tahun lalu punya ni. Tahun lalu kita pendekatan kita tahun lalu rakaman video dan kita bagi 3 kategori. 3 kategori. Satu kategori Mahkamah Anak Negeri, okay. Yang kedua Mimpin Kemajuan Rakyat, dan yang ketiga terbuka. So ada 3 kategori lah. So tahun lepas sambutan agak menggalakkan lah, memang agak menggalakkan. Cumanya mungkin cabaran dia itu adalah di pihak yang membuat itu, sebab dia memang rakaman video. Rakaman video ni dia ada sedikit mencabar. Berbanding yang kita buat sekarang inilah. Betul. Sebab itulah kita ubah untuk tahun ini menggunakan infografik lah. Betul, memudahkan lagi. Memudahkan, sebab tujuan kita sebenarnya adalah untuk mengangkat itu bahasa sukuan. Kaedah apapun, medium apapun, selagi dia memudahkan kita memahami, adalah lebih bagus. Lebih bagus lah ya, kan, bagus. Untuk semua pihak agar semua penyertaan pun dapat kita perolehi daripada masyarakat. Ya, betul. Wow. Jadi, okay guys, selepas ini kita akan bercerita lebih lanjut tentang kempen sukuan bahasa sukuan ini. Jadi apa kata kita saksikan dulu VT ini dan juga kita kembali selepas ini. Hai guys, kita bertemu kembali lagi dalam segmen yang ketiga nih. Jadi kita actually kedua nih kita ada segmen game sebenarnya bersama dengan Tuan selepas ini. Dan sebelum itu kita akan promote dululah. Ini adalah produk-produk daripada LKNS yang kamu perlu
Jadi kita boleh tengok di sini, saya mau kongsikan kepada anda semua bahawa ini adalah buku daripada etnik orang Sungai Bulu Dupi. Ketawa sedang di depan tu. Okey, jadi ini adalah inventory daripada LKNS. Kamu boleh dapatkan di pejabat LKNS, dan juga ini adalah buku daripada etnik Lundaya, etnik saya sendiri. Jadi kamu mesti dapatkan ini untuk pengetahuan anda semua. Dan juga ini ada buku tarian Sumazau. Okey. Jadi bolehlah kamu-kamu yang mau tahu tentang suku kaum Kadazan ni, tarian, pakaian tradisional dan sebagainya, kamu bolehlah dapatkan buku ini di LKNS. Okey. Kamu senang je, kamu pergi tingkat 1, kamu pergi counter dia, kamu cari semua dia punya produk-produk di sana, pasti ada. Okey. Dan ini juga ada satu buku yang sangat-sangat menarik bagi saya. Ini adalah Hantu Sabah. Okey. Kompilasi 30 karakter hantu. Jadi kepada kamu semua tu yang suka dengan cerita-cerita yang menyeramkan ini, yang legend punya cerita ni, bolehlah kamu rujuk buku ini, okay, di LKNS. Alright. So, actually LKNS ni dia ada banyak produk yang kamu kena ketahui. Antaranya adalah pakaian tradisional, sewaan. Mereka ada penari yang kamu boleh booking ataupun kamu boleh dapatkan servis mereka untuk menari di majlis-majlis dan sebagainya. Dan tidak lupa juga ini ada produk buku daripada mereka ni. Okay? So, Tuan, kita beralih kepada soalan yang seterusnya. Okay. Alright. Ready, Tuan? Boleh. Okay. Alright. Okay. Jadi kita mau tanya lagi baliklah. Apakah sebenarnya indikasi yang dilakukan oleh LKNS untuk program ni, kempen ini? Kita melihat dari sudut pertama, waktu pelaksanaan yang tahun lepas itu, kita melihat dari segi sokongan dan penerimaan daripada masyarakat luar lah. So bila kita melihat sokongan itu ada dalam program ini, maknanya tahun ini kita adakan sekali lagi, tapi pendekatan yang berbeza. Ya, berbeza. Cumanya tahun lepas itu kita melihat mungkin isu dia adalah rakaman video itu kita boleh menggunakan pakai visual suara itu, vokal itu untuk mendengar bahasa itu tahun lepas. Tetapi biasanya kalau video ini kadang-kadang masyarakat di luar sana dia pandai skip. Ya, dia pandai skip. Tetapi sebab itu kita tahun ini dengan perubahan baru, dengan menggunakan pakai apa yang kita lalui tahun lepas, kita menggunakan pula pendekatan menggunakan kertas. Visual. So orang akan nampak. Kita paparkan di semua medium media sosial, Facebook, Instagram, Twitter dan sebagainya. So ini senang kita nak share, hantar dengan semua pihak lah. Dia agak mudah dan baca senang. Kemudian kita sediakan terjemahan untuk setiap bahasa sukuan itu, ya. Wow. Sebab bukan semua etnik akan memahami bahasa etnik yang lain. Betul. So ada perlunya terjemahan dalam bahasa Melayu lah, untuk memudahkan pemahaman mereka semua, setiap individu lah. Dan mereka pun dapat belajar bahasa daripada berbagai suku kaum, kan. Jadi Tuan masih sudah mention tadi bahawa sasaran dia adalah mungkin golongan pada tahun lalu pula ada tiga ya. Tapi sekarang ni kita mau tanya juga, siapakah sasaran utama untuk penyertaan bagi kempen ini? Sebenarnya kita tidak meletakkan sasaran siapa, sebab kita memang terbuka kepada semua individu rakyat Sabah 16 tahun ke atas. 16 tahun ke atas. Siapapun, pelajar kah, penjawat awam kah, NGO kah, yang penting dia mengeluarkan ID itu dalam bahasa sukuan dia lah. Sukuan sendiri. Ya, sukuan sendiri. Tapi kita mengalu-alukan juga badan bukan kerajaan, contohnya ini Pertubuhan atau Persatuan Kebudayaan, menggalakkan dia punya community lah untuk mengantar. Ada sokongan dari pihak mereka, lagi cantik lah. Ya, betul. Sebab dengan ada sokongan daripada Persatuan, Pertubuhan Kebudayaan, Kesenian, etnik itu sendiri, maknanya mereka sebenarnya sedang ke arah untuk menarik minat ini generasi muda untuk sama-sama memartabatkan bahasa ibunda masing-masing lah. Wow. Ya, itu yang penting sebenarnya. Okay, nice. Jadi Tuan, sebenarnya kempen ini juga ada orang bilang tu hadiah kepada mereka-mereka yang berjaya. Orang bilang dia punya persembahan mantap, dia punya rakaman video mantap. Jadi adakah itu ditawarkan juga kepada mereka?
Betul. Hadiah-hadiah. Memang kita menawarkan hadiah itu semestinya. Semestinya. Sebab sebenarnya hadiah ini adalah sebagai salah satu tarikan dan penghargaan. Penghargaan, betul. Sebab biasanya dalam bidang budaya ini, apabila kita memartabatkan budaya kita, bahasa ini, sebenarnya wang ringgit itu bukanlah satu nilai yang sangatlah. Sebenarnya nilai itu sebenarnya adalah budaya itu sendiri. Betul. Sebab itu kita minta semua suku etnik di Sabah ini kalau memartabatkan budaya masing-masing, kita jangan letak itu hadiah itu sebagai target utama. Bukan target utama, tetapi di pihak kita sebagai penghargaan. Betul. Kepada peserta kita bagi hadiah dalam bentuk uang tunai. 15 peserta terakhir yang terpilih akan diberi hadiah dalam bentuk uang tunai. Tapi kita boleh umumkan atau tidak boleh umumkan? Macam excited sudah tengok kan? Kita surprise lah. Kita surprisekan lah. Surprisekan lah. Ya. Memang ada dalam bentuk uang tunai. Okey, jadi kalau boleh tahu itu 15 akhir, peserta 15 akhir. Jadi selepas itu mereka akan pergi ke berapa jumlah, berapa saringan ataupun hanya 15 saja? Kita tidak hadkan jumlah penyertaan seberapa banyak, tetapi yang akan pergi final itu 15. 15. Itu tidak ada sudah saringan. Dia memang kita akan nilai sekaligus, 15 akan terpilih lah. Wow. Ya. Okey, jadi kita mau tahu sedikit sebelum kita pergi ke segmen yang seterusnya ni, ketiga yang games ni, yang kita mau main games dengan Tuan Mas ni, kita mau tahu pula bilakah kempen ini akan diadakan? Okey, ini kempen Bahasa Sukuan ini sebenarnya kita target dalam bulan Mac dan April, dua bulan inilah tahun ini. Tetapi penyertaan akan dibuka pada 25 Mac ini. Wow, tidak lama lagi. Hari Jumaat inilah. Hari Jumaat ini. Dan tarikh tutup pengantaran penyertaan 18 April. Wow. So ini adalah tempo so ini adalah tempo menerima penyertaan, membuat penjurian, dan memilih 15 yang terpilih finalis yang terakhir, finalis. Jadi ingat guys, 25 Mac sehinggalah 18 April. Jadi kamu cepat-cepatlah buat video kamu tengok terma dan syarat. Selepas ini kami akan bagi tahu kamu semua apa terma dan syarat bagi kempen sukuan bahasa sukuan ini, okey? Jadi Tuan, selepas ini kita akan ada game sebenarnya. Wah, seperti minggu-minggu lalu. Menarik. Susah hati saya ni boleh jawab ke tidak. Okey, kenapa? Minggu-minggu lalu kita ada beberapa jemputan daripada LKNS juga, dan sebenarnya lucu juga nih game ni. Okey, boleh. Jadi harap-harap Tuan dapat jawab semua. Jangan bagi yang susah lah. Macam senang jugalah. Okey, boleh. Okey, jadi sebelum tu guys, kita akan saksikan VT ini terlebih dahulu, dan selepas ini kita ada surprise untuk anda semua. Jadi jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini dalam rancangan Warna-Warni Borneo. Kembali selepas ini. Ito pinaik ko nga bi kanon mi sompu to ko do mendapat si tia bos kubasanan tinaw to ko krimohoy nung tagak na po bos at tagak na kubasanan ito adan isa kalau kapi ada ginawa ya seradat atau buangan to ko ire teka nairadi kamayan at atagak iti kelo dan boras do to ko amanta da diri kanon misa to ko ginawa bagi aam bayong to ko Migika kambay ya. Mila da takaw da manilambus teka papalambus magampuya dite ta boras da takaw sa pituduk-tuduk takaw. Aron na paitaw kela kada kira-kira kay. Rangan-rakan ikon mi ahin sub ansilulum taka ra Lembaga Kebudayaan Pahun Sabah. Auma anukor ra rahu takatohon. Ili ika alawo rabuoy nu orong. Mayara kimpin Asia nindahu rahu takatohon. Indung-indung yang ada di luar tolonglah ajak kami petakuan dalam bahasa ibunda kami. Sebabnya kami tah yang bakal menulis bahasa etnik kami.
Hai, kepisnangan. Yan na po nga imang Lens. Yan na po nga duta bahasa Kanzanusun id program Cintai Bahasa Etnik di Pinanjul de LKNS di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai Jomoyu, Kopi Ranggayan, Oku, Ichigu Ika. Arahi oku dara domongowi Jomoyu Natanan. Tako mayak di program Cintai Bahasa Etnik Anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Assalamualaikum mga lukus pagariku. Ngaranku si Syaidatul Mulia, wata aku Imabul Madin. Itawag yuban raken si Cigu Mulia. Pinilitaton, Duta Etnik Sandayo Sabah, program Nopoditi, program Cintai Bahasa Etnik Anjuran dan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, aku Cigu Impinan Susuk, Intola Takol, Randalo mau program Cintai Bahasa Etnik Anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, Kopiandayan Kau Ngawi, Yoku I Alvindi Albinus Mantat Siti Telupit. Magano aku doko sivatan diti, domi tangar, ponsi kau kuma Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, domi nanak dogo doko sivatan, sumiliu do duta e-culture, duta bahasa etnik Dusun Labuk. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kesula dan kimiawi. Ada lupanan muyu mengentong live si Facebook Cikgu Yusri mewakili etnik Dadumpas. Hai, Kopi Besian Kuma Devungavi, ngaranku Elsie Joy Kanis, Mantat Bingkur Keningau. Salam budaya. Yoko Ichigu Nur, Mantat Persatuan Pebilung Bersatu Sabah Pebisa. Hai Kupu Borongan, salam budaya, Om Salam Sabah Maju Jaya Sukaukiawi. Ngaranku si Jas Marian Masingka ataupun Obliak Pawon Muyu Cikgu Jas. Assalamualaikum, salam kasih lasa. Inganku Resdi Mona Mudasir atau Cikgu Mona. Assalamualaikum, naranku Sarina Majindi. Kemudian aku maya satu program Cintai Bahasa Anjuran. Hey guys, lama-lama dulu. Tuan ni tuan, ni dah. Okey, kita bersama dengan kita punya geng pada hari ini, Poyo. Ini adalah Bagat. Okey, apa kabar? Dia terima kasih dengan suara dia guys. Apa kita akan high five dulu? Okey. Sekarang kita akan mulakan kita punya segmen yang segmen games bersama dengan Tuan Masi Maksud. Are you ready tuan? Okey. Tuan ada tengok tak sebelum ni macam mana live kami dengan Jess Sofian sebelum ni? Okey. Jadi kali ini sama juga dia punya konsep. Dia ada soalan berdasarkan bunyi. Dan juga tuan hendaklah menjawab dengan tepat. Apakah bunyi itu? Okey. Jadi kita lambaikan tangan dulu boleh? Ni dia. Ini adalah satu produk daripada LKNS juga. Ada patung yang comel ni kamu boleh tengok. Okey, maskot ni. Tapi dalam dia ni ada orang yang cantik dan handsome lah. Okey. Okey, jadi kita akan teruskan pula dengan games yang pertama. Kita akan putarkan lagu yang pertama. Jadi tuan masih kenalah jawab. Okey. Alright, so lagu ataupun muzik yang pertama. Okey. Kita ready dulu. Agak-agaknya apalah kali dia punya muzik kali ni? Itulah, saya pun nervous juga ni. Kalau minggu-minggu lalu, dia suara haiwan tau tuan. Suara haiwan? Jadi macam susah. Kadang-kadang kita rasa macam bunyi tu bunyi harimau ataupun singa, tapi sebenarnya buaya. Ini macam tricky sikit. Oh ya kan? Ya, sebenarnya ada suara buaya pun macam tu juga. Tapi kalau minggu lalu pula dia punya soalan adalah tentang music instrument lah. Music instrument. Ya, okay. Itu kebiasaan lah. Tapi biasanya memang kita pun banyak pelbagai music instrument. Walaupun macam kami ni biasa dengan muzik itu, tapi dalam situasi sebenar bila kita mau mendekat tu kadang-kadang boleh silap juga. Boleh silap. Sebab ada yang seakan-akan bunyi dia. Betul. Kadang-kadang muzik ni kongsi bersama oleh etnik yang lain lah. Betul. Contoh gong lah kan? Gong. Ramailah. Semua bangsa tu
etnik itu ada menggunakan gong, cuma kaedah pukulan itu bunyi itu lain. Rentak dia pun lain sedikit. Dan juga kalau mungkin Tuan boleh kongsikan kalau suku kaum Bajau dan juga etnik Iranun ni dia punya persamaan yang very sama tu adalah apa? Dia banyak persamaan dari aspek makanan. Makanan. Ya. Makanan biasanya macam kuih penjaram. Iranun pun ada kuih penjaram dia. Itu memang spesifik makanan ataupun kuih-kuih daripada dia. Iya, betul. So ada juga kuih bolu, kuih cincin. Semua tu aspek tu sebab kita mengalami satu asimilasi ataupun penggabungan budaya itulah. Cuma mungkin dia punya komponen ciri-ciri tu ada perbezaan sedikit. Cuma kalau dari segi pakaian dia memang berbeza lah. Kalau Iranun ini dia punya tenunan itu dia memang agak apa tu? Dia agak rumit sikit. Rumit. Dia memang agak rumit kerana dia menggunakan satu alat khas untuk tenunan ini lah. Iya. Wow. Bagaimana pula dengan muzik? Muzik pun sama. Kita menggunakan instrumen yang sama. Sama juga. Kulintangan, gendang. Cuma ialah masing-masing ada dia punya ciptaan. Dia punya muzik sendiri lah. Betul. Contoh kalau Bajau dia limbai kuda pasu. Limbai kuda pasu. Kalau Iranun dia ada tarian Sumaranun dia. Oh, itu baru saya pertama kali dengar. Iya. So dia punya step, langkah semua berbeza, muzik semua berbeza, tapi dia punya instrumen tu hampir sama. Sebab kita di Kota Belud itu dia memang berjiran saja. Betul. Iya. Bahkan kita berkongsi tempat dan juga culture. Yang banyak yang menyebabkan budaya itu macam dimiliki bersama adalah kerana berlakunya kahwin campur. Betul. Iya, itu. Jadi nampaklah dan jelaslah kita punya orang bilang tu cultural diversity. Iya, betul. Ya. Jadi kita ready sudah ni untuk kita punya muzik? Okey, ready sudah. Jadi kita putarkan muzik yang pertama. Jaga tuan, kalau tuan tidak dapat jawab ni kena denda ni tuan. Okey. Okey. Kita bagi satu guidelines lah. Okey. Tarian. Tahu tarian. Boleh. Sekali lagi. Bunyikan sekali lagi. Menari sudah kita punya maskot di dalam. Tahu ni. Betul. Tepuk tangan. Yeay. Sumazau. Daripada suku kaum Kadazan Dusun. Okey. Putarkan lagu yang kedua. Ini confirm lah tuan tahu ni. Ini dengar saatnya boleh. Dengar. Boleh menari? Tarian limbai. Sorry. Boleh menari. Menggigol. Menggigol semundo juga. Suku kaum? Rungus. Yes. Sorry. Kan dia macam seakan-akan kita terconfuse sikit. Dia punya intro tu adalah boleh kita sedikit. Okey. Tapi betul tepat. Okey, dua sudah tuan sudah jawab ni. Okey. Putarkan muzik yang ketiga. Ini senang tuan. Tuan pun boleh menari bersama-sama ni. Menggunakan tip. Yay. Okey. Suku kaum Murut. Yes. Kita boleh tanya soalan yang lebih susah sedikit sebab semua ni agak-agaknya tuan tahu ni. Tidak pak. Alright. So lagu yang keempat. Okey. Ini confirm lah. Ini kalau saya tak silap di sebelah Sipitang. Yes. Tarian Sekafi. Sukaum. Kamulah. Lundaya. Ya betul. Sekafi pun boleh, busak baku pun boleh. Ya, tarian busak baku. Daripada suku kaum Lundaya. Nah, tengok guys, senang je kan? Okey, yang seterusnya. Ini confirm kan? Apakah tarian ini tuan? Kita fikir dulu sebab dia
Ada Tuan? Ada idea? Dia hampir-hampir yang pertama tu. Ya dia hampir-hampir yang pertama, betul. Hampir-hampir yang pertama. Apa tu? Sumaranon. Confirm lah Tuan tahu. Suku kaum sendiri. Alright. Ada lagi? Ada lagi. Ada lagi? Okey. Ini confirm Tuan tahu ni. Ini KB juga ni. Ya. Alimbai. Ya. Alimbai. Alimbai. Okey, betul. 6/6. Jadi lepas ni boleh membawa balik hadiah wang tunai berupa Okey. So guys, itulah games kami pada hari ini dan selepas ini kita akan memfokuskan tentang kempen bahasa sukuan ini. Apakah dia punya kriteria dan juga syarat-syarat pertandingan ini. Jadi kita kembali selepas ini masih lagi bersama dengan Tuan Masih Maksud bersama saya Petinail dalam Warna-Warni Borneo. Kita kembali selepas ini. Hasil daripada survei dan daripada pihak UMS dan pihak SIL bahawa negeri Sabah sekarang ini berada pada tahap kuning yang agak merisaukan, di mana generasi 30 tahun ke bawah ini sudah tidak boleh mampu untuk bertutur dalam bahasa sukuan. We know that there are many ethnic languages in Sabah. That's what makes our place unique. However, many of these languages are already in the yellow zone. And the yellow zone means that they are struggling to survive. One of the biggest reasons why these languages are not doing well is because people under the age of 30 are no longer speaking these languages. Biarlah kita sebut saya di sana pertama itu ada etnik Potiukan misalnya, kan? Kita hanya tahu ada etnik Potiukan ini, tapi kita tidak tahu di mana lokasi dia sudah, berapa penutur dia, dan bahasa dia pun kita tidak tahu sudah. Hey guys, kita masih lagi bersama dengan Tuan Masih di sebelah ni. Okey, dan sekarang ni pula kita akan jelaskan bagaimanakah pertandingan ini. Okey, so seperti yang sudah dimaklumkan sebentar tadi bahawa kempen ini akan diadakan pada 25 Mac sehinggalah 18 April untuk penyertaan. Okey, tapi selepas ini pula kita mau tahu tema bagi tahun ini sebenarnya. Apakah tema bagi tahun ini? Okey, tema tahun ini kita menggunakan pendekatan yang lebih senang lah. Maksudnya untuk selamatkan bahasa sukuan, tema dia selamatkan bahasa sukuan kita. Selamatkan bahasa sukuan kita. Itu tema yang kita gunakan tahun ini lah. Jadi tema itu adalah sebagai guidelines peserta ini untuk buat orang punya video dan sebagainya. Dan tema ini juga perlu diletakkan dalam informasi infografik tersebut lah. Salah satu yang elemen yang perlu ada dalam
mereka letak itu infografi lah. Ya, dalam konten mereka ya, lah. Konten ya. Okey. Jadi kita beralih pula ke terma dan syarat bagi pertandingan ini. Okey, kita mau tanya dulu lah macam mana selepas mereka register dan sebagainya. Jadi mereka harus mengikut terma dan syarat pertandingan ini, which means mereka adalah berumur 16 tahun ke atas. Ya, itu salah satu lah. Okey, untuk terma dan syarat ini saya akan ringkaskan selepas ini. Tetapi untuk peserta yang menyertai program ini biasanya selepas dia mendaftar untuk mengikuti penyertaan ini, dia secara langsung akan diberikan itu terma dan syarat lah untuk mereka rujuk dalam membuat itu. Tapi secara ringkasnya kempen ini adalah berbentuk infografik seperti yang saya sebut tadi, dan dia berkongsikan pesanan khidmat masyarakat lah. Pesan kepada masyarakat, kita menggunakan bahasa ibunda, yes. Amalkan dalam kehidupan harian lah. Ya, kemudian tadi yang tempo pelaksanaan sudah disebut, 25 Mac hingga 18 April. Kemudian dia terbuka kepada penduduk Sabah 16 tahun ke atas. Dan semestinya yang wajib itu adalah menggunakan bahasa sukuan dan diterjemahkan dalam bahasa Melayu. Okey. Kemudian layout itu kita ada dua pilihan, sama ada mendagang ataupun mendatar. Gitu. Size itu bergantung sebab nanti di pihak Urustia nanti kita akan buat editan semula lah. Editan semula lah. Okey. Dan dia peserta kena mengantarkan kepada penganjur melalui aplikasi Telegram. So ini yang lebih mudah lah, lebih sesuai untuk kita proses lah. Dan seterusnya ini juga wajib peserta perlu wajib memuat naik dalam akaun media sosial masing-masing. Mereka seperti mana-mana media sosial lah. Instagram, Facebook, TikTok Twitter, dan sebagainya. TikTok dan sebagainya lah. Sebab ini adalah satu bentuk promosi. Betul. Dia bukan promosi kepada program ini sebenarnya, tetapi secara keseluruhan menyeluruh lah diri promosi sendiri, budaya, bahasa itu sendiri. Iya, wow. Jadi so itu antara. So mana-mana peserta yang menyertai program ini boleh rujuk terma dan syarat yang akan dilampirkan bersama-sama borang penyerta. Yes. Jadi kalau boleh tahu mereka boleh menghubungi di talian apa ataupun mereka terus email ataupun sebagainya. Kita peserta kita akan dalam borang tersebut, proses tersebut kita akan edarkan melalui platform media sosial juga, melalui Facebook lembaga dan juga media sosial yang lain, dan termasuk juga kita akan edarkan secara sebenarnya ada dua pendekatan. Secara maya, maksudnya melalui media sosial, mana-mana media sosial, melalui grup WhatsApp. Ada link. Ada link, mana-mana link kita share, kongsi bersama. Kemudian secara fizikal itu edaran. Tadi saya tambah untuk maya itu pun kita akan libatkan ini Jabatan Kerajaan lah, laman resmi Kerajaan Negeri Sabah lah. Sebab ini penting juga lah. Dan yang seterusnya itu secara edaran, secara fizikal itu menggunakan yang form biasa. Ya, form biasa. Poster untuk kita edarkan kepada mana pihak lah. Betul. Itu cara kaedah kita. Tapi mana-mana peserta yang menghadapi kesulitan, dia boleh menghubungi kami di Lembaga Kebudayaan lah. Sama ada melalui Facebook ataupun telefon lah. Dan dengan pihak Urustia bahagian pengukuhan dan ahli-ahli etnik lah. Kita boleh berhubung dengan Encik Nelson, Lawrence Bray dan juga Julian untuk keterangan lanjut lah. Untuk keterangan lanjut lah. Wow. Jadi Tuan, kita mau tahu dia punya panel, bagaimanakah pemarkahan ini dinilai sebenarnya secara terperinci lah. Okey, untuk penilaian ini, untuk membuat penilaian terhadap program ini infografik ini, kita akan memberi penekanan kepada 3 kategori. Satunya dari pertama ketetapan tema yang mewakili 35%. Ketetapan tema ini adalah kita mensyaratkan peserta hendaklah menggunakan hendaklah mengikuti sepenuhnya terma dan syarat yang kita tetapkan. Itu penting. So terma dan syarat itu ada dalam yang disebut tadi itu kan. Yang kedua dari segi informatif 35%. Ini dari segi kreativiti. Infografik itu macam mana mereka letak dia, susunan dia, penyampaian mesej dia, tidak, dia lebih kepada penyampaian mesej lah, konten itu. Kemudian yang terakhir itu adalah kreativiti 30%. Sini kita akan lihat dari segi konsep itu rekaan, dari segi macam mana komposisi ruang, warna, reka, susunan
susunan teks itu macam mana. Ya, pakaian dari segi gambar aja visual itu kan, itu antara komponen yang kita ambil kira lah. Balik kepada juri tadi itu. Yes, panel. Panel juri untuk ini ketua panel itu lembaga kebudayaan sendiri dan kita ada jemputan dari luar daripada Dewan Bahasa dan Pustaka. Wow. Sebab kita akan melihat dari bahasa Melayu itu translation. Terjemahan itu. Dan kemudian untuk infografi visual itu ilustrasi kita ada panel lain pula. Ada panel lain dari Balai Seni Lukis Sabah. Yang sudah biasa dengan yang pakar dalam bidang ini. Kemudian untuk bahasa itu sendiri sukuan, sebab kita banyak ini persatuan, ini banyak etnik kan. So mana-mana peserta, mana-mana sukuan yang terlibat. Contohnya Kadazan Dusun, contoh dusun lah. So kita minta nasihat daripada persatuan itu sendiri, sebab mereka yang lebih pakar. Lebih memahami adakah bahasa yang digunakan ini betul atau tidak. Kita minta pandangan dan nasihat lah. Betul. Itu juri jemputan lah. Ya. Tadi kami ada bercerita dengan Tuan Masi tentang ni mereka yang 15 finalis yang terakhir ni. Jadi Tuan Masi cakap yang benda ni diselaraskan, maksudnya dikira secara adil top 15 ni lah finalis akhir ni. Disebabkan orang bilang tu kita kan ada pelbagai bahasa ibunda. Jadi kira complicated kalau kita mengira 1 2 3 dan sebagainya. Jadi mungkin cerita tentang ini. Ya betul. Kita punya salah satu konsep untuk pemilihan pemenang ini, kita memang kena adil lah. Sebab untuk menjuri bahasa ini dia agak sedikit dia bukan sukar, tetapi kerana melibatkan banyak itu bahasa. So kalau bayangkan kalau banyak etnik yang masuk dalam pertandingan, kemudian juri pula dari pelbagai etnik. Mungkin lebih daripada 20 orang juri. Iyalah, betul. So akhirnya kita memutuskan kita adil, kita sama rata sejak hadiah itu, sebabnya kita memberi penghargaan. Dan tujuan dia adalah memartabatkan bahasa ibunda. Sebab seperti yang saya cakap awal tadi, tujuan kita itu sebenarnya bukanlah pertandingan betul, bukan pertandingan dan bukan itu nilai hadiah itu, tetapi nilai bahasa ibunda itu sendiri. Orang bilang siapa lagi yang mau selamatkan bahasa kalau bukan kita. Wow, ini memang power lah. Jadi dan mungkin kata-kata semangat lah kepada mereka semua anak-anak muda ni, supaya kami semua pun orang bilang tu terinspirasi lah untuk join pertandingan ini ataupun pertandingan yang pas ini yang LKNS untuk mempertabatkan budaya tradisi kita lah. Jadi kita memang saran kita sebenarnya kita buka pada semua peringkat umum apapun. Tapi kerana dalam situasi sekarang ini kita lebih terarah kepada generasi muda yang tetapi sudah tidak begitu mengamalkan budaya. So kita menggalakkan ini untuk tampil sama-sama. Sebab menariknya dalam program ini kita bukan berbahasa, tapi kita mencipta ilustrasi, creativity dalam seni. Berkarya begitu. Dia macam seni lukis lah, lebih kurang begitu. Ada konsep dia buat itu ilustrasi, kalau letak teks dalam bahasa ibunda. So, itu adalah creativity. Kita mau membangkitkan pengkarya-pengkarya dalam bidang ini pada masa sama dan bahasa itu. So, saya memang menarik alu-alukan penyertaan daripada golongan. Memang kebanyakan ini adalah yang sekarang ini kan sekarang ini semua media sosial di ujung jari, kita mereka semua benda itu handphone pun boleh. Agak mudah lah sekarang ini lah. So, inilah peluang masa generasi muda berkarya dan kemudian mempromosi dan belajar juga untuk berbahasa lah. Belajar. Sebab saya pun sendiri sedari apabila macam saya menghabiskan ataupun membuat satu tas ni, jadi saya dalam masa yang sama belajar. Bukan saja bertani tapi belajar myself dalam aspek ni. Sama juga dengan ini, kita sematkan satu nilai kecintaan terhadap kita punya bahasa ibu. Sebab lama-kelamaan orang bilang tu kalau kita tidak biasakan bertutur dalam bahasa ibunda ataupun kita mempromosikan bahasa ibunda kita ni, jadi dia akan semakin besarlah
lebih kepada semangat tu lah kan Tuan, sebab kadang-kadang macam kalau kita jarang dengar perkataan tu, jadi kita tidak biasa untuk bertutur. Jadi sama juga lah dia punya gambar ilustrasinya adalah apabila kita sentiasa mempertabatkan bahasa ibu kita, maka itu akan berterus lah. Situasi sekarang ini ada lebih populer yang menarik minat dan melihat bahasa itu sisipan. Bukan betul. So bila mindset ini berlaku begini, bahasa itu dia tanggung jawab bersama apa di institusi keluarga itu sendiri, dia kena berbahasa dalam bahasa itu. Iya. Tanggung jawab utama mereka. Tanggung jawab utama dari pihak kerajaan dusun, dia sudah ada bahasa dia sendiri kan di sekolah. So benda ini pergi kepada cuma isunya di etnik yang lain pula apa jumlah ya, betul. Jumlah dia antara isu tangani lah. Maksudnya kalau bisnis pula pasaran dia berapa, tapi kalau dalam ini adalah jumlah kita, siapa pengguna dia, siapa pembawa permintaan dia banyak ataupun sedikit. So, maknanya kalau tadi kerajaan di pihak lembaga kebudayaan sendiri pun selain daripada program seperti itu, juga ada yang tadi akan buku-buku yaitu kosakata budaya, kosakata, kamus kosakata. Ini adalah antaranya Menteri Budaya lah. Ini semua aspek seni budaya etnik itu masuk dalam nih. Tetapi adalah satu yang kita buat adalah daftar kosakata etnik orang Sungai Beluduk. Ini adalah kamus. Kemana di sini dia ada bahasa Melayu dan juga Beluduk. So ini antara pendekatan yang lembaga budaya buat untuk memelihara bahasa itu dalam bentuk dokumentasi. Ini pun sebenarnya program yang kita buat hari ini pun adalah dokumentasi juga. Betul, dokumentasi. Dan bagus juga nih kita ada kesempatan juga untuk promote lagi beberapa buku di sini di hadapan saya. Jadi mungkin kita boleh fokuskan kita punya buku di hadapan ini. Jadi ini adalah satu buku Himpunan Ginda Etnik Dusun Tatana. Okey. Jadi kalau tidak silap saya, Dusun Tatana ni dia di Kuala Penyu. Jadi kepada anak muda Dusun Tatana tu belilah ni kan. Okey. So ini adalah daripada etnik Sukag juga. Sukang kan ni? Sukang. Wow. Okey. Ini adalah etnik Kokos. Wah, ini salah satu etnik yang saya rasa one of kita punya aset negara juga lah. Sebab unik dan sebagainya. Ini adalah antara usaha lembaga kebudayaan yang kita sudah dan diteruskan tahun ini. Kita karena ini pun kita terbitkan dengan kerjasama persatuan yang menyediakan kandungan semua ini, persatuan itu sendiri. Kolaborasi dengan persatuan lah. Mereka menyediakan maklumat data dan kita compile dan terbitkan dalam bentuk win-win situation. Win-win situation. Tapi ini adalah satu usaha yang sangat-sangat bermanfaat, sangat-sangat membantu kami semua sebagai anak muda untuk terus ketahui lebih lanjut tentang bahasa, tradisi budaya dan sebagainya. Sebab kalau saya sendiri, saya pun ada beli satu buku ni daripada etnik Lundai ini. Semua informasi-informasi tentang suku kaum Lundai ada dalam ni. Jadi lengkap. Jadi tidak rugilah anak-anak muda sekarang ni belek-belek tu buku, baca-baca dan kamu dapat sudah informasi. Saya mencela, saya sendirilah. Saya Iranun Bajau. Kadang-kadang bukan semua benda aspek kebudayaan Iran itu saya tahu. So dengan adanya buku seperti ini adalah rujukan kita lah. Cumanya untuk Menteri Budaya ini dia agak general. Kalau untuk detail mungkin kita akan buat pakaian, musik yang lebih terperinci. Betul. Itu mungkin itu adalah projek-projek yang akan datang lah. Macam Tuan cakap tadi itu adalah satu rujukan. Betul. Kalau saya sendiri itu sebagai reminder saya. Sebab saya tahu kadang-kadang tapi saya macam tidak pasti nama dia apa dan sebagainya. Saya rujuk balik ke buku. Jadi dia sangat berguna untuk saya sendirilah. Okey, kalau kita bercakap pasal bahasa ini sebenarnya generasi dulu dan sekarang kita punya itu perkataan-perkataan itu semakin kita lupa. Sebab itu penyerapan bahasa lain ke dalam bahasa kita. So, itulah saya sendiri kalau saya bercakap bahasa Bajau ada campur bahasa. Tidak sudah totally 100% bahasa itu
Bunda itu. Bahasa Bunda yang betul-betul 100% masih dipegang oleh orang-orang dulu. Oke, just bayangkan kalau orang dulu tiada sudah, maka bahasa akan perlahan-lahan. Apa yang lebih ketara lagi Tuan adalah kadang-kadang bila saya nampak sendiri penggunaan ayat dan juga slang itu sendiri kian pudar. Maksudnya kalau dulu orang-orang tua-tua orang cakap orang bertutur bahasa ibunda lebih pekat dan dia punya intonasi seperti ini itu, tapi bila campur sudah bahasa Melayu jadi benda tu jadi, kalau kami ulun daya ulun bawang cakap mekaling, maksud dia dia ada slang-slang yang modern sudahlah begitu. Jadi so sad lah kalau macam anak kami tidak belajar daripada orang-orang yang lebih senior untuk ketahui lebih lanjut tentang itu bahasa. Kalau kita tahu dulu era di katan itu bajau boleh baca, dusun boleh baca, bajau dulu. Sekarang ada benda yang dia akan penting. Itulah ini program ini adalah salah satu pihak lembaga dengan kerja Times TV bantu etnik itu martabatkan bahasa mereka. Tapi kalau etnik itu sendiri tidak mau bergerak, agak susah, sukar sedikit. Jadi ini adalah orang kita punya bukan satu diri, tapi ini adalah sebab ini akan kita bawa sampai dan sebagainya. Jadi apapun aktiviti yang dianjurkan oleh LKNS guys, sila join. Saya pun mau juga lepas ini, harap-harap saya menang lepas ini. Oke, jadi hari ini saya sangat banyak perkara saya belajar dan juga perkongsian kita bersama. Saya sangat impressed lah dengan temu bual kita bersama pada hari ini Tuan. Jadi mungkin kata-kata semangat sekali lagi kepada mereka yang menonton ini agar sentiasa menyokong dan juga menonton kita pada setiap minggu. Saya sekali lagi menyeru sekarang ini tawarkan juga untuk sokong demi budaya dirilah. Dan saya juga sebab saya memperkenalkan juga Borneo Times TV, ada segmen setiap Rabu lah, jam yang sama lah. Jam yang sama. Okay, so saya nonton untuk ikut tonton pada Rabu jam 4 petang. 4 petang. Karena banyak lagi segmen-segmen dan program yang menarik yang kami promosikan di sini, jadi jangan terlepas pandang dan lepas dengar. Yang penting kamu tolong share dulu, sebab itu adalah orang bilang tu pertolongan daripada kamu semualah. Jadi hari ini itu saja kami dapat kongsikan kepada anda semua. Sekali lagi, pertandingan ataupun program kempen bahasa sukuan ini akan bermula pada 25 Mac sehinggalah 18 April. Jadi kamu kenalah rujuk di sosial media LKNS, mungkin ada juga dalam e-culture punya sosial media dan sebagainya. Jadi kita mesti join guys, kita mesti pelihara kita punya bahasa ibunda, okey? Okey, mungkin sorry ya. Boleh, mungkin kita akhir daripada saya. Pertamanya terima kasih kepada Borneo Times TV menjadi medium untuk promosi ini, dan yang keduanya terima kasih juga pada sokongan pihak semua pihak di luar sana. Betul. Dan terima kasih juga sokongan dan dukungan daripada pengurusi dan pengurus besar Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, ahli lembaga perkara, dan juga saya punya petugas jawatan kuasa pelaksana yang hadir terima kasih atas sokongan lah. Sebab kalau tidak ada semua ini, program tidak berjalan. Tidak akan berjalan dengan lancar lah. Itu sejak daripada saya lah. Wow. Bagus juga ada reminder daripada Tuan sebelum kita tutup kan, tapi wow, good job. Semakin semangat saya mengakhiri ini segmen. Thank you very much Tuan. Jadi itu saja yang kami dapat kongsikan kepada anda semua. Jadi kita kembali selepas ini di episod yang seterusnya, dan saya Petty Nile dan Tuan Masih Maksud. Jumpa lagi di next episode.